Seterusnya, soalan 2B, bagaimana nak mengira satu silinder dengan jejari dan ini diameter 72 mm, jadi jejarinya adalah 36 dan tingginya 260 mm. Jadi formula untuk mengira silinder seperti 1B tadi ialah 2 pi j kuasa 2 tambah 2 pi j t. Jadi ingat jejari 36 dan t adalah 260. Jadi 2 darab 22 per 7 darab 36 kuasa 2 tambah 2 darab 22 per 7 darab 36 darab 260. Jadi kita akan dapat 66,980. Dan cikgu gunakan pecahan. Okey, tak boleh tukar berpecahan pula. Dalam kes ni, kita kena gunakan desimal. Cikgu punya kalkulator masalah sikit. 4.57 mm per segi.